Dalam video kali ini, saya nak kupas satu isu tentang tabung haji. Pada asalnya saya nak buat video lain, tapi rakan saya cadang untuk buat video berkaitan dengan tabung haji. Mula-mula saya reluctant. Saya malas nak buat isu macam yang pernah dibuat Menteri Formula. Tetapi setelah membaca artikel yang dikongsikan, maka saya nampak ini adalah satu benda yang mesti didedahkan kepada umum dan masyarakat supaya kita semua celik apa sebenarnya yang berlaku. Persoalan-persoalan yang akan saya bangkitkan dalam video kali ini adalah subsidi untuk mengerjakan haji itu dari kerajaan atau daripada siapa? Dari mana tabung haji dapat duit untuk berikan subsidi? Adakah berlaku ketidakadilan kepada semua pendeposit tabung haji atau ada udang di sebalik mi? Kenapa kena tunggu sampai 100 tahun baru boleh pergi haji? Kalau orang tu layak pergi haji tapi kena tunggu 100 tahun, lepas tu yang tak layak pula yang dapat pergi, siapa nak tanggung kalau yang asalnya layak tu mati tak sempat pergi haji? Nak tahu jawapannya? Tonton video ni sampai habis. Dekat Facebook tabung haji, kita boleh tengok beberapa poster yang dikeluarkan. Yang pertama, kos haji dah meningkat kepada RM30,850. Sekarang ni subsidi haji akan diberikan mengikut kumpulan B40, M40 dan T20. Yang kedua, TH masih beri bantuan kewangan haji secara bersasar katanya. Untuk golongan B40, tabung haji akan tangguh 64%. Manakala untuk kumpulan M40, tabung haji tanggung 48%. Kerajaan juga ditulis dekat situ akan memberikan bantuan RM1,000 untuk setiap seorang jemaah B40. Yang T20 kena bayar penuh. Yang yang ketiga, rayuan haji melalui platform akan dibuka 27 Mac. Yang ni saya ingatkan supaya inform mak-mak ayah-ayah kita untuk apply. Mana tahu boleh dapat pergi awal haji. Tapi tak silap saya siapa yang dapat rayuan haji tu kalau memang mampu, kena bayar penuh. Cuba check balik. Selepas tabung haji announce semua benda ni, segala isu yang sebelum ni perlu diketengahkan berkaitan dengan tabung haji pun mula muncul semula. Kita lihat dulu apakah komen-komen netizen dekat Facebook tabung haji ni. Ada yang mengatakan dah tak perlu guna konsep giliran kembali kepada objektif utama tabung haji untuk tempat menyimpan orang-orang nak pergi haji. Ada yang kata benda macam ni memotivasikan orang untuk jadi B40 bukannya jadi T20. Baik jadi B40 supaya dapat subsidi pergi haji. Ada yang kata simpan RM1,300 je yang selebihnya pak tempat lain yang mungkin bagi pulangan lebih tinggi Ada yang persoalkan kenapa B40 dapat pergi haji dengan lebih murah dari mana datang duit tersebut. Pengelasan nak membahagikan B40, L40 dan T20 ni tak adil Nanti Tabung Haji nak kena tambah kerja pula nak verify income dia orang dan macam mana pula yang jadi M40 atau T20 tapi still tak mampu nak hidup di bandar dengan kos yang tinggi ada banyak tanggungan tak boleh dibantu ke untuk pergi haji dividend adalah hak pendeposit sepatutnya dibayar terlebih dahulu kepada pendeposit tak kurang juga ada yang menyatakan dia redha sebagai pendeposit Tabung Haji dia minta kepada Tabung Haji agar warga emas yang layak pergi haji ni didahulukan gunalah keuntungan daripada hasil deposit dia. Sebelum kita pergi lebih lanjut, Astro Awani juga memberitahu kita bahawa dengan nak menampung B40 dan M40, subsidi haji akan menjumlah RM400 juta ringgit untuk tahun ni. Banyak tu. Untuk menjawab persoalan dari mana datangnya subsidi untuk haji, tabung haji sendiri menunjukkan gambar di mana sekiranya bantuan kewangan haji meningkat, maka agihan keuntungan TH atau tabung haji akan berkurangan sebab duit dah pergi kepada subsidi terlebih dahulu. Manalah T20 tak panas dan nak pindahkan duit ke tempat lain. Giliran haji pun lambat lagi nak kena bayar penuh dah letak duit banyak bantu tamu haji buat pelaburan dapat pulangan sikit pula lepas tu untuk mengulas panjang saya bukan ahlinya akan tetapi saya berminat untuk menyampaikan apa yang disampaikan oleh bekas CEO tabung haji Nik Ashudin dalam satu wawancara bersama Finans Yusof yang dianjurkan oleh Sinar Datuk Nik Ashudin dalam wawancaranya memulakan cerita tentang objektif awal penubuhan tabung haji oleh Allah Profesor Diraja Ungku Abdul Aziz Ungku Abdul Hamid untuk yang tak tahu beliau adalah ayah kepada Yang Mulia Tan Sri Datuk Seri Dr. Zeti Akhtar Aziz bekas Gubernur Bank Negara Malaysia yang ini saya petik daripada Wikipedia bagi mengelakkan unsur riba yang haram di sisi Islam berbagai kaedah tradisional menyimpan wang diamalkan ada juga yang menjual tenakan dan harta benda warisan bagi mencukupkan perbelanjaan ke Tanah Suci yang mana akhirnya mengakibatkan tekanan ekonomi ke atas diri sendiri dan keluarga semasa dan sekembalinya mereka dari menunaikan fardu haji amalan ini juga secara tidak langsung turut merosakkan struktur ekonomi luar bandar serta mengancam pertumbuhan ekonomi negara. Atas kesedaran dan keinsafan ini serta bagi membantu mereka menyimpan sedikit demi sedikit tanpa melibatkan perkara-perkara yang haram, perbadanan wang simpanan bakal-bakal haji ditubuhkan pada bulan November tahun 1962 dan beroperasi pada 30 September tahun 1963. Perbadanan ini wujud hasil penerimaan kertas kerja yang mulia Profesor Diraja Ungku Aziz bertajuk Rancangan Membaiki Ekonomi Bakal-Bakal Haji pada pada tahun 1959. Sebelum ni kalau nak pergi haji jika amount tu 5k maka 5k lah yang layak pergi haji ni akan bayar. Tak ada bantuan tambahan pada mulanya. Cuma pada tahun 2021 yang akan pergi haji menerima bantuan sebanyak RM500 seorang. Walaupun benda tu berlaku setahun sahaja, istilah subsidi mula tertanam dalam minda masyarakat. Lepas tu mulalah wujud perbezaan di antara kos untuk pergi haji yang sebenar dengan amount yang diminta oleh tabung haji daripada orang awam yang nak pergi haji. Ada perbezaan dekat situ mungkin pada waktu tu niat tamu haji tu adalah sebab nak membantu namun kos dilihat semakin meningkat datuk ni ada menunjukkan gambar raja di mana pada tahun 2013 bantuan tabung haji adalah RM93 juta ringgit dan ia terus meningkat tahun 2019 adalah RM298 juta ringgit dan baru-baru ini CEO tabung haji sebut RM400 juta ringgit untuk tahun 2023 kalau benda ni terus berlaku ia akan membebankan tabung haji itu sebablah saya letak tajuk tabung haji ni umpama lilin yang membakar diri berkorban demi nak menerangi kegelapan saya pun sebelum ni ada juga cerita dalam video berkaitan KWSP kalau ada peluang untuk settlekan hutang targetlah buat pengeluaran untuk bayar pokok sebab dalam dunia ni ada dua benda yang pasti cukai dan riba keuntungan daripada pelaburan kita tak boleh confirm sebab kalau confirm itu dah lebih dekat dengan riba dalam keadaan kita tak boleh pastikan pulangan daripada pelaburan macam mana pula kita boleh nak pastikan bantuan kepada orang yang nak mengerjakan haji ni Setiap tahun nak kena bagi subsidi dan bantu Kan dah terbeban macam tu Sebab dalam bab haji ni ada konsep istita'ah atau kemampuan Kalau memang tak mampu, tak wajib pun Tak berdosa kalau tak pergi Satu benda penting yang sangat perlu diambil kira adalah Giliran yang terlalu lama untuk pergi haji Tak sepatutnya dibuat hanya dengan letak deposit RM1,300 sahaja dah boleh dapat nombor giliran Sepatutnya tengoklah berapa kos nak buat haji waktu tu Jika layak, barulah dapat nombor giliran Ataupun mungkin letak amount yang sedikit sedikit rendah daripada kos penuh haji itu supaya mereka ada masa sebagai contoh untuk menambah duit mereka sekiranya mereka terpilih dan dapat giliran untuk mengerjakan haji. Dalam wawancara tersebut, Datuk Nia Syudin juga menegaskan untuk sebut atau bincang hal subsidi ni perlunya muzakarah atau perbincangan dengan pelbagai pihak bagi melihat benda ni dari sudut berbeza bagi menjaga kepentingan semua pihak. Ringkasnya begitulah yang seharusnya yang dilakukan dan mungkin perlu ada langkah proaktif yang dimulakan oleh tabung Haji ke arah itu. Bagi saya, muzakarah adalah satu cadangan yang baik. Dan saya lebih suka jika sesi muzakarah tersebut disiarkan secara langsung seperti sesi Dewan Parlimen sebagai contoh. Supaya kita semua boleh mendengar hujah-hujah yang terlibat dalam perkara tersebut. Itu pun belum sentuh lagi isu pasal apa hukumnya guna duit keuntungan pendeposit selepas pelaburan tabung haji untuk dijadikan subsidi haji. Macam mana pula orang yang patutnya layak dapat pergi haji tapi disebabkan kena tunggu giliran 100 tahun lagi tak dapat pergi haji. Sebalik ini yang mungkin pada asalnya tak diwajibkan pun pergi haji sebab tak layak mereka pula yang dapat pergi dahulu itu semua adalah persoalan yang perlu pihak berwajib kupas dan bincangkan dan beritahu kepada kami rakyat marhain sekian sahaja daripada saya kita bertemu lagi dalam video yang akan datang jika anda rasa suka konten-konten seperti ini jangan lupa tekan butang like dan notification bell jumpa lagi guys